tanggal 6 hari bulan April adalah hari bersejarah bagi pasukan Bala Sepak Negara Malaysia kerana pada tarikh tersebut kita telah mengalahkan Korea 2-1 dalam pertandingan pusingan untuk melayakkan diri ke Olimpik Moscow. Okey, saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada peminat-peminat yang telah lama menyokong pasukan Malaysia yang terlibat dalam 80 yang kita qualify untuk Moscow Olympics. Minta sokongan dari rakyat Malaysia.